kita akan terus mempelajari surah Al-Insyiqaq ayat 10 hingga 19 dan masih lagi dengan tarannum nahawan dan hukum tajwid kita iaitu nun mati ataupun tanwin bertemu dengan huruf-huruf ikhfa atau dengan kata yang lain kita akan bersama belajar hukum tajwidnya ikhfa hakiki insyaAllah. Untuk sebarang kemuskilan tajwid ataupun sebarang bentuk pandangan, cadangan dan sebagainya, anda boleh menghantarkan di Majlis Tilawah Al-Quran Malaysia, itu Facebook kami, ataupun anda boleh menghubungi kami di talian ketika bersiaran iaitu 03-2288-7876. Bagi yang tidak berkesempatan menyaksikan secara siaran langsung, anda boleh menonton semula di laman sesawang myclick.rtm.gov.my. Teknik persembunyian rendah kolesterol. Musuh tak perasan punya. Tumbuhkan omega 3. Lontaran vitamin E. Lebih khasiat, lebih tenaga. Lebih pula. Alhamdulillah kita kembali.